kasih Yang Berhormat. Saya ingin memaklumkan mengenai pelaksanaan skim mikrokredit Selangor. Sebagaimana yang saudara tahu, skim mikrokredit ini telah pun diumumkan sejak 3 bulan yang lalu dan kita mengambil masa yang agak panjang supaya mendapat kelulusan syarikat itu daripada SSM dan baru sahaja diluluskan, dan pada masa yang sama kami telah mengambil tindakan-tindakan yang sejajar supaya program skim mikrokredit ini dapat berjalan dengan lancar, dapat berjalan dengan segera untuk membantu terutamanya orang-orang yang miskin, orang-orang yang daif, yang berminat dalam perniagaan di kawasan-kawasan luar bandar seperti di Sabak Bernam, di Tanjung Karang, Sungai Besar, Tanjung Karang, Kuala Selangor. Dan sekarang ini peringkatnya ialah kita telah pun mendapatkan pegawai dan kaki-kaki tangan yang telah sedang sekarang diletakkan di Sabak Bernam, dan mereka sedang bekerja keras sekarang ini, dan dijangkakan bahawa pemberian pinjaman mikrokredit yang pertama mungkin akan dilakukan sebaik-baik saja habis bulan Ogos, maknanya penghujung bulan ini. Pada masa yang sama, dalam mesyuarat EXCO tadi telah juga diputuskan bahawa skim mikrokredit ini mempunyai nature specificity yang berbeza di antara luar bandar dengan bandar. Oleh kerana tekanan kemiskinan juga berlaku di kawasan bandar, tadi Yang Berhormat telah membincang dan kita telah meluluskan supaya YB Rodiah akan melihat bentuk-bentuk skim yang sama di kawasan bandar. Saya di bahagian luar bandar, YB Rodiah nanti akan melihat di kawasan luar bandar. Jadi terima kasih. Tentang ada mengatakan bahawa Selangor kurang protection mekanisme untuk menangani masalah sexual harassment, ya. Jadi saya ingin menyatakan di sini bahawa daripada tahun 2009 lagi kita, Kerajaan Selangor, telah pun mempertegaskan bahawa isu keselamatan dan keamanan kepada wanita ini menjadi agenda utama. Jadi untuk itu kita telah pun membuat satu program, iaitu berkaitan dengan keganasan rumah tangga. Dan extension program sebenarnya bermula dengan banyak isu-isu kesedaran, dan kali ini kita akan memperpanjangkan kepada program sexual harassment. Tetapi apa yang penting di sini, kita akan memanggil, cuba memahami situasi yang dikatakan berlaku di dalam pejabat-pejabat tentang wujudnya gangguan seksual daripada pihak-pihak di dalam environment pejabat itu. So kita akan membuat kajian tentang mekanisme bagaimana ada ruang untuk wanita yang tak naik itu memberi report ataupun melaporkan perkara ini, dan bagaimana nak handle isu-isu yang ada dan seterusnya. Apakah prosedur yang perlu kita buat supaya wanita yang bekerja ini merasa selamat, dan akhirnya beliau ataupun unsur-unsur sexual harassment ini tidak lagi wujud dan berleluasa di dalam pejabat-pejabat khususnya di Selangor ini, insyaAllah. Jadi untuk itu saya akan panggil satu mesyuarat dengan semua agensi dan syarikat-syarikat yang terlibat untuk memahami apakah mekanisme sedia ada di dalam pejabat atau di dalam syarikat mereka, dan seterusnya mewujudkan satu mekanisme untuk memastikan isu keselamatan wanita ini benar-benar dapat ditingkatkan dan dapat diaplikasikan sehingga suasana itu menjadi suasana yang selamat kepada wanita. Sekian, terima kasih.